Menarik, pagi ini, Ahli Parlimen Sabah dan Sarawak tidak setuju jawatan Perdana Menteri hanya untuk orang Melayu sahaja. Timbalan Ketua UMNO Sabah, Rahman Dahlan, menafikan dakwaan ia akan bekerjasama dengan warisan pada PRN akan datang. Inisiatif Payung Rahmah yang diperkenal Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub akan diteruskan. Takiuddin jangka Ahli Parlimen Bukit Gantang disenarai sebagai Ahli Kabinet Baharu. Kementerian Kesihatan lancar pelan advokasi 5 tahun memastikan golongan GEG tidak terus merokok. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam NetStep News edisi pagi Jumaat 15 Disember 2023. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Berita sepenuhnya, Setiausaha Agung Parti Sarawak Bersatu, Baru Bian berkata beliau yakin tiada ahli parlimen dari Sabah atau Sarawak akan menyokong langkah mengehadkan jawatan Perdana Menteri kepada hanya orang Melayu Islam. Adun bak kelalan itu turut melahirkan rasa kecewa dengan kenyataan dibuat Ahli Parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal kerana membuat cadangan sedemikian, sambil menegaskan bahawa Perlembagaan Persekutuan sangat jelas mengenai perkara itu, baru berkata kaum dan agama tidak dinyatakan sebagai prasyarat ke atas seseorang calon Perdana Menteri. Menurut Perlembagaan Tuan, satu-satunya keperluan untuk seseorang menjadi Perdana Menteri seperti termaktub dalam perkara 43-2-A ialah individu terbabit mestilah Ahli Parlimen yang pertimbangan yang di-Pertuan Agong mempunyai sokongan majoriti di Parlimen. Manakala perkara 160, Perlembagaan Persekutuan pula mentakrifkan Melayu sebagai seorang individu yang menganut agama Islam lazim bertutur dalam bahasa Melayu dan mematuhi adat resam Melayu. Takrifan itu tidak meliputi orang asli atau bumi putera Sabah dan Sarawak. Sebelum ini, media portal melaporkan Wan Ahmad Faisal menggesa agar Datuk Seri Anwar meminda Perlembagaan Persekutuan bagi memastikan jawatan Perdana Menteri hanya eksklusif untuk orang Melayu Islam. Ketua Pemuda Bersatu itu mendakwa langkah tersebut boleh memulihkan sokongan orang Melayu kepada kerajaan yang bergelut untuk menghadapi naratif berasaskan kaum dan agama yang memberi kesan kepada orang ramai. Sebelum ini, veteran DAP Lim Kit Siang menyatakan rakyat Malaysia yang bukan Melayu boleh menjadi Perdana Menteri. Wan Ahmad Faisal menuduh Lim sebagai membunuh semangat penubuhan persekutuan yang menekankan perpaduan kaum berdasarkan antara lain menghormati kontrak sosial, kehendak raja-raja Melayu dan konsensus tidak bertulis. Ditanya mengenai perkara itu, baru menjawab bahawa beliau tidak pernah mendengar tentang hal berkaitan kontrak sosial. Kontrak sosial sering digunakan untuk merujuk kepada kompromi antara populasi majoriti dan etnik di Malaysia. Bagaimanapun, tiada dokumen untuk menunjukkan wujud kontrak sosial sedemikian. Timbalan Ketua UMNO Sabah, Rahman Dahlan, menafikan dakwaan ia akan bekerjasama dengan warisan pada PRN akan datang. Katanya UMNO Sabah belum membuat keputusan mengenai rakan kerjasama bagi PRN itu. Beliau mengulas dakwaan Presiden Warisan Syafie Abdal bahawa parti itu dan UMNO Sabah akan bekerjasama pada PRN akan datang. Bekas Ketua Menteri Sabah itu turut dilaporkan berkata, Ketua UMNO Sabah, Bung Mokhtar Radin sudah setuju bekerjasama untuk melawan Gabungan Rakyat Sabah yang diketuai Ketua Menteri Haji G. Noor. Rahman berkata, UMNO Sabah baru-baru ini bersetuju untuk mengadakan perbincangan awal dengan semua parti di negeri itu bagi menilai parti mana boleh dijadikan rakan kerjasama dalam pilihan raya negeri. Penggal Kerajaan Sabah bakal berakhir pada Oktober 2025. Bagaimanapun, Haji G membayangkan kemungkinan pilihan raya negeri diadakan seawal tahun depan. Syafie dan Bung sebelum ini berusaha menggulingkan Kerajaan Haji G pada Januari lalu, tetapi gagal selepas 6 adun UMNO Sabah enggan memberi sokongan. Haji G kemudian memperoleh sokongan Pakatan Harapan Sabah
seterusnya membolehkan GRS terus memerintah. Inisiatif payung ramah yang diperkenalkan Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub akan diteruskan kerana ia merupakan agenda nasional negara, kata Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Pasar Hidup yang baharu, Datuk Armizan Muhammad Ali. Beliau berkata inisiatif payung ramah itu akan diperkasa bukan hanya melibatkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Pasar Hidup, malah merangkumi beberapa kementerian lain. Beliau ketika dalam sidang media selepas perasmian Karnival Barangan Malaysia oleh Perdana Menteri, jelaskan rahmah adalah agenda nasional bukan hanya kementerian semata-mata, tetapi ia memayungi kebajikan dan kesejahteraan kepada rakyat. Salahuddin ketika menjawat Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Pasar Hidup melaksanakan pelbagai inisiatif di bawah payung rahmah bagi membantu rakyat menghadapi pelbagai cabaran berhubung kenaikan pasar hidup, terutama ketika negara dan ekonomi sedang pulih daripada kesan pandemik COVID-19. Datuk Sri Anwar yang juga Menteri Kewangan sebelum ini dilaporkan berkata, kerajaan memberikan suntikan peruntukan RM200 juta ringgit bagi inisiatif payung ramah untuk tahun depan menerusi Belanjawan 2024 Malaysia Madani. Sementara itu, ditanya mengenai kerjasama UMNO Sabah dan Parti Warisan, Armizan yang juga Timbalan Setiausaha Agung Gabungan Rakyat Sabah berkata, kerjasama itu tidak akan menjejaskan kestabilan politik di Putrajaya. Media semalam melaporkan UMNO Sabah dan Parti Warisan dilihat bakal mewujudkan kerjasama untuk menghadapi pilihan raya negeri ke-17. Gambaran kerjasama itu semakin jelas apabila Ketua UMNO Sabah Datuk Seri Bong Mohtar Radin hadir memenuhi undangan Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal bagi Perhimpunan Agong Tahunan Parti Warisan yang diadakan di Dewan Hakalikas. Jangkaan saya meleset rupanya, itu kata Setiausaha Agong PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan yang berkata bahawa beliau menjangkakan Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal disenarai sebagai ahli kabinet baharu. Taqiyuddin berkata ahli parlimen terbabit sepatutnya diberi tempat dalam barisan jemaah menteri kerana menyatakan sokongan terhadap kerajaan madani di Dewan Rakyat baru-baru ini. Menurutnya, beliau agak duka cita apabila tiada seorang pun ahli parlimen bersatu yang menyokong Perdana Menteri dilantik sebagai menteri atau timbalan menteri dalam rombakan kabinet Selasa lepas. Beliau turut menolak dakwaan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menyatakan akan menerima sokongan tambahan daripada Wakil Rakyat Perikatan Nasional. Jelas beliau, sokongan yang diberi Wakil Rakyat PN kepada Perdana Menteri tidak memberi jaminan mereka akan menyokong sebarang usaha kerajaan. Katanya, pihak yang membuat dakwaan adanya sokongan tambahan kepada kerajaan daripada Wakil Rakyat PN itu sepatutnya memberikan bukti dan bukan sekadar bercakap kosong. Taqiyuddin menambah, mereka yang mengisytihar menyokong Perdana Menteri belum tentu akan memberi sokongan dalam bentuk undi kepada kerajaan. Media sebelum ini melaporkan Syed Abu Hussein Hafiz mendakwa sekurang-kurangnya 8 lagi ahli parlimen pembangkang akan tampil menyokong Perdana Menteri. Baru-baru ini, 4 lagi ahli parlimen bersatu menyatakan sokongan terhadap Perdana Menteri iaitu Zahari Kecik, Muhammad Azizi Abu Naim, Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid dan Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman. Plan advokasi 5 tahun adalah pendekatan alternatif kepada peruntukan generasi penamat rokok GEG, iaitu mereka yang lahir pada 1 Januari 2007 dan seterusnya. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, ia bagi memastikan masalah merokok dalam kalangan remaja dan generasi yang lahir pada 1 Januari 2007 dan seterusnya dibendung. Katanya, walaupun peruntukan GEG digugurkan, Kementerian Kesihatan akan melancarkan pelan advokasi 5 tahun yang menyasarkan saringan serta intervensi bagi golongan itu dan memastikan mereka terus tidak merokok. Jelas Dr. Zulkifli, program intervensi dan advokasi itu akan diteruskan di peringkat universiti serta di peringkat awam termasuk tempat kerja. Beliau berkata demikian ketika sesi penggulungan rang undang-undang Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 di Dewan Negara hari ini. Ujarnya, pelan advokasi itu juga berdasarkan kajian pada 2020 yang menyatakan mereka yang mula merokok sebelum usia 20 tahun lebih cenderung menjadi perokok tegar.
Justru, kata beliau, adalah penting memastikan kanak-kanak dan remaja kekal tidak merokok sehingga mencapai umur 21 tahun kerana kemungkinan untuk mereka mula merokok selepas umur tersebut adalah sangat rendah. Tambah beliau, kementerian juga akan memastikan penguatkuasaan berkaitan kebolehdapatan produk rokok dikawal ketat dengan kerjasama agensi penguatkuasaan yang lain. Menurut Dr. Zulkifli, walaupun peruntukan GEG tidak dimasukkan dalam RUU, ia tidak bermaksud kementerian memandang ringan masalah merokok dalam negara ini dan sebaliknya akan terus mempergiat aktiviti-aktiviti advokasi pencegahan merokok. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.